is planning to fail. Kita selalu mendengar ungkapan ini. Tetapi dari sudut atau konsep pendidikan, ini adalah petanda awal kepada kehilangan arah di kalangan guru-guru kita dalam PDP. Ini adalah sesuatu yang agak serius kerana dan kritikal kerana apabila guru gagal untuk merancang dengan tepat atau jelas, bukan hanya guru tersebut yang akan menyebabkan ia juga akan memberi kesan kepada murid. Masa depan mereka dan potensi diri mereka juga akan turut jadi dari tidak. Daripada kunjungan dan juga bimbingan saya ke sekolah-sekolah, saya telah mendapati beberapa isu yang berlaku di kalangan guru-guru ia menunjukkan satu corak atau pattern yang berulang-ulang di antaranya ialah ketidakselarasan SK iaitu standard kandungan kepada standard pembelajaran kepada standard kepada learning objective kepada aktiviti dan juga pentaksiran ramai guru yang melakukan atau memberitahu mereka mempunyai masalah dalam merungkai di SKP. Itu adalah masalah yang paling kerap berlaku. Mereka juga membuat lesson objective yang tidak tepat ataupun tidak boleh diukur daripada jabatan atau pembantuan, nazif atau pegawai antara uh, masalah lain kita ialah berkaitan dengan fragmented standard. Mereka tidak faham atau tidak dapat merungkai standard yang terdapat dalam DSKP dengan jelas. Jadi, solusinya adalah menggunakan kerangka yang akan merungkai DSKP secara sistematik dan berstruktur bermula daripada standard kandungan kepada standard pembelajaran, seterusnya kepada LO dan kepada subset criteria, aktiviti dan diakhiri dengan evidence bagi PBB. Okay, saya namakan model ini atau kerangka ini sebagai Tini Three Step Model. Okay, bukan nama saya, okay, tapi okay, ia adalah satu telegram. Okey yang uh, bagi, uh, bagi bagi saya model ini akan membantu banyak membantu guru di dalam tidaklah sebagai rakan guru. Okey dan sebagai menyambut uh, seruan daripada KPM untuk meningkatkan uh, penggunaan digital di kalangan guru-guru, saya juga mengintegrasikan digital iaitu chat GPT ke dalam rangka yang saya bina. Dan saya juga pastikan ia adalah teacher friendly kerana kita tahu uh, aras uh, kemahiran kita guru-guru adalah berbeza-beza. Ini three step model. Okay, pertama, T itu adalah transformasi. Uh, masalah utama dulu iaitu merungkai di SKP. Mereka tidak tahu macam mana atau bagaimana untuk merungkai di SKP dengan tepat dan jelas. Jadi di situ, di sini, serangka ini akan bantu, akan bimbing guru-guru untuk merungkai, okay, memecahkan okay, di SKP atau SP yang dipasarkan untuk pembelajaran pada hari-hari tersebut dan menjelaskannya kepada lebih kecil, pada uh, bahagian yang lebih kecil. Yang keduanya adalah I, instruction. Yang ini berkaitan dengan diri itu sendiri, arahan-arahan arahan, uh, bagaimanakah uh, pedagog uh, uh, LO, maksud saya, learning objective ataupun uh, strategi ataupun pedagog yang ini digunakan oleh guru dan juga bagaimanakah pentaksiran akan dilakukan. Semuanya mesti align dengan uh, uh SP. Dan yang ketiga adalah navigation. Okay, navigasinya ibaratnya seperti, okay, pemandu, pemandu kepada guru itu. Transaksi ini akan menjadi pemandu kepada guru di mana, okay, guru-guru akan dipandu, akan di, okay, diberi satu deskripsi mana mereka akan dapat, okay, menyelaraskan antara SK, SP, SC, uh, serta criteria dengan aktiviti dan juga pentaksiran supaya ianya akan mewujudkan satu pembelajaran yang bermakna. I seterusnya ialah implementation ataupun pelaksanaan. Ini adalah uh, berkaitan dengan bagaimana guru itu akan melaksanakan PDT dalam kelas. Ia mestilah scaffold, contohnya ia mestilah scaffolded ataupun menggunakan scaffolding teknik kerana kita maklum atau kita tahu murid-murid dalam kelas di Malaysia adalah terdiri daripada sebagai aras dan terakhir adalah evidence. Bila uh, SKAS uh, uh, SKSPLO SC sub criteria dan activity adalah align atau sejajar jadi ia akan membantu menghasilkan satu evidence dalam PPD yang sahih dan sah yang boleh digunakan sebagai bukti pembelajaran. Ini bukan lagi seget tidak ada andaian tapi bukti yang jelas dan Okay, Ini adalah uh, contoh template merungkai di SKP yang saya bina. Terdapat dua template yang saya bina berdasarkan kepada mata pelajaran. Maksud saya mata pelajaran berbeza. Ada yang mengikut bidang, ada yang mengikut kemahiran. Kebah jadi untuk bahasa dia adalah perbandingan kepada kemahiran. Jadi uh, pada hari ini yang ditetapkan uh, di pada puan-puan-puan-puan adalah untuk template merungkai deskriptif untuk bahasa. Okay, di sini uh, kalau puan-puan tengok pada template okay, tu tengok pada template ni dia telah jelaskan di sini dia adalah mengikut kehendak kurikulum macam mana guru perlu merumuskan di SKC yang sebenarnya. kita pergi pada langkah yang pertama iaitu merumuskan di Jadi daripada template itu tadi, okay, sebenarnya uh, cikgu kena gunakan template itu uh, dengan menggunakan chat GPT, dia ada satu tanda uh, plus. Sebenarnya kena ada uh, plus tu okay, tak nampak sangat. Tapi ada plus iaitu perlu attach. Okey, tekan plus tu untuk attach uh, template merungkai di SKP yang bersesuaian dengan mata pelajaran guru-guru. Sekiranya cikgu tidak mempunyai template merungkai di SKP ini dan hanya menggunakan from yang saya berikan ini, uh, hasil merungkai di SKP adalah tidak 100% mengikut kehendak kurikulum. Jadi untuk memastikan mendapat hasil yang betul-betul memberi impak yang tinggi kepada murid bagi CDP yang cikgu ingin uh, laksanakan perlulah uh, menggunakan template menggunakan DSKP yang saya berikan yang saya bina dan juga arahan atau prompt yang saya bina. Okey kalau cikgu tengok dia ada perkataan merah dan juga perkataan uh, coklat kan. Okey, jadi sebenarnya kata merah itu adalah berdasarkan kepada mata pelajaran cikgu. Macam di sini ini adalah bahasa Inggeris dan untuk tingkatan 4. Uh, untuk yang lain tu content standard, okey, uh, maksudnya standard kandungan, okey, standard pembelajaran semua tu adalah perlu diubah mengikut apa yang cikgu, kemahiran apa yang ataupun apa yang cikgu, skill apa yang cikgu nak rasakan pada hari tersebut. ini adalah contoh yang dihasilkan daripada uh, template tadi yang kita dah isi tadi saya masukkan template pada chat gpt saya isi apa uh, ni arahan atau prompt yang diberikan mengikut uh, subjek dan uh, tingkatan yang saya murid yang saya nak ajar a uh, sama ada dia pelbagai arah atau tidak jadi di sini dia akan uh, terus menghasilkan jadi tak perlu pening dia akan menghasilkan terus Okay, kepada kata kerja, -kata, kata nama. Okay, dia fokuskan lagi kepada kemahiran khusus dan juga kemahiran uh, pelengkap. dan seterusnya, uh, terus kepada standard uh, kandungan atau standard prestasi yang cikgu ini capai pada hari itu dan juga uh, pelengkap uh, kemahiran maaf uh, kemahiran pelengkap sehinggalah dia akan menghasilkan uh, apa kata uh, apa kata kerja yang sesuai dan juga pengembangan pembelajaran maksudnya sebenarnya apa yang cikgu kena buat apa tindakan guru untuk murid mencapai skill yang cikgu sasarkan dan, dan uh, antara dua akhirnya yang paling penting adalah hasrat pembelajaran. Kadang-kadang kita uh, okey kita lupa apakah hasrat pembelajaran yang tepat berdasarkan daripada diri SKP. Itulah yang menjadi satu masalah kritikal apabila guru cuba mengajar SKP. Dan satu lagi uh, perkara yang uh, atau aspek yang menjadi uh, masalah di kalangan guru-guru adalah dalam Membina kriteria kejayaan berdasarkan daripada SP dan SP yang dilaporkan Jadi di sini dia sudah jelas Maksudnya cikgu hanya memasukkan uh, dua benda Iaitu satu template dan keduanya adalah uh, prompt Cikgu mendapat semua ini Info ini daripada chat Okay, Seterusnya kita pergi kepada langkah kedua iaitu membina RPH. Okay, daripada uh, daripada uh, hasil okay, hasil merungkai DSKP tadi yang sangat jelas, okey, sudah jelas dan, dan tepat. Jadi kita akan masukkan from. From ini kalau cikgu lihat dia akan berbeza uh, pada certain certain aspek. Saya masukkan di situ juga adalah needs ability student. Okey, maksudnya murid sebagai arah kalau bahasa Melayu dia. Perkataan yang warna biru itu adalah perkataan dalam bahasa Inggeris sebab subjek yang uh, saya okey kemahiran atau subjek yang saya pakai ini adalah bahasa Inggeris. Jadi perkataan yang berwarna biru adalah dalam bahasa Inggeris yang boleh diubah ataupun di convert kepada bahasa Melayu. Manakala perkataan yang berwarna merah itu adalah bergantung kepada tema yang cikgu pilih pada topik yang cikgu nak ajar dan juga kemahiran yang cikgu sasarkan Begitu juga dengan kalau cikgu lihat di situ sudah ada uh, LO dia adalah mengikut kepada ABCD. Jadi kalau sekiranya cikgu lebih prefer atau lebih gemarkan kepada satu lagi Konsepnya ialah iaitu uh, smart S M A R T boleh tak ada masalah untuk ubah cuma ubah dalam form ini saja. Maksudnya, approach yang cikgu pilih adalah SMART, bukannya ABCD. Cuma ABCD ni lebih mudah untuk dilihat lah. Uh, untuk cikgu tengok nak ukur macam mana cikgu boleh Untuk bahasa Inggeris, dia ada aras A1 hingga A berapa. Jadi, kita boleh masukkan di situ. Jadi, uh, ini cuma yang cikgu kena ingat. Kalau cikgu menggunakan uh, prompt yang saya bekalkan ini, buka, kalau cikgu subjek bahasa Melayu, bukakan perkataan warna biru pada bahasa Melayu. Dan kata yang warna merah itu adalah yang berkaitan dengan subjek di pada hari itu. Okay. Jadi daripada prompt yang kita bekalkan kan kepada uh, ChatGPT dan daripada hasil mukai di SKP tadi. Okay langkah satu hasil kita mendapat hasil mukai di SKP. Langkah dua kita uh, menyediakan prompt. Okay kita attach prompt berkaitan dengan PDT membina RPH. Jadi okay, dia akan menghasilkan lesson plan yang sangat tepat seperti ini. Kalau cikgu tengok, contohnya di situ understand kan untuk reading. Jadi dia dah pecahkan. Dia dah pecahkan kepada understand tu maksudnya apa? Mengenal pasti tu, locate kalau di sini. Mengenal pasti locate. Dan seterusnya, uh, Success criteria. Jadi success criteria juga uh, kalau untuk tempo 60 minit yang paling uh, uh, uh apa, flexible, yang paling sesuai untuk masa 60 minit tu antara 3 atau 4 uh, success criteria ataupun criteria kejayaan. Okay, dan dia akan terus, kalau kita tengok di sini, dia bukan hanya memberi Info atau info pada cikgu macam mana Hendak menulis LO Ataupun macam mana nak menulis uh, Success criteria atau criteria kejayaan yang cikgu boleh kongsikan Dengan anak-anak murid cikgu Kerana penting criteria okay, uh, kejayaan Adalah sangat penting Sebenarnya Sebab kalau murid tidak tahu Apa yang mereka boleh Atau boleh capai pada hari itu Mereka akan terkapai-kapai, mereka akan hilang arah. Jadi, cikgu cikgu hilang arah, murid juga akan hilang arah. Jadi, bila kita menggunakan rangka yang saya buat ini, ia sudah sangat jelas. Yang dan lebih baik lagi, kalau kita lihat di sini, even bahan bantu mengajar juga telah di spesifikasikan. Dia spesifik pada cikgu, apa bahan bantu mengajar cikgu boleh guna. Okay. Even kalau cikgu nak minta untuk refine, untuk set induction atau apa okay, untuk uh, post ke untuk, boleh lepas cikgu mendapat jawapan ini dia boleh refine lagi mengikut kendak cikgu tapi di sini maksud saya nak tekankan di sini sangat betapa sangat mudahnya bahan pun dia tahu nak guna bahan macam mana even kalau cikgu tengok situ ada speaking frame right jadi kalau cikgu rasa cikgu nak minta cikgu buat speaking frame tu tapi yang betul-betul kena dengan aktiviti yang cikgu nak guna kalau cikgu memang ikut step 1, 2 ni, dia akan boleh buat speaking frame mengikut apa yang cikgu uh, aktiviti cikgu yang akan laksanakan apa aktiviti yang cikgu akan laksanakan. Maksudnya di sini, ia adalah sangat mudah cikgu hanya perlu selepas mendapat jawapan ini, cikgu punya hanya perlu tambah uh, dan beritahu min, uh, cikgu kata uh, tolong bina contoh, contoh, from dia tolong bina spitting frame untuk aktiviti di atas. Dia akan buat spitting frame untuk projek ini. Sama juga untuk uh, apa ni Pentak uh, pentakciran pun sama. Kalau cek nak buat differentiation pun boleh minta dia dah bagi dengan jelas apa yang differentiation yang cek boleh gunakan. Cek minta dia bagi sampel apa tu contoh. Dan seterusnya, Okey, uh, untuk differentiation selepas differentiation, okey, untuk uh, diakhiri dengan exit ticket. Okey, exit ticket yang saya rasa ini yang juga antara satu aspek yang cikgu bagi saya, cikgu selalu lupa. Okey. Exit, uh, exit ticket sedangkan dalam lesson plan cikgu artinya cikgu cikgu perlu mengisi refleksi betul. Jadi sebenarnya kalau cikgu menggunakan ini exit ticket cikgu akan sangat mudah untuk cikgu. Cikgu akan dapat jawapan terus untuk menulis refleksi dalam artinya cikgu. Tidak lagi membuat andaian, tidak lagi hanya uh, apa membuat secara apa yang cikgu faham, bukan apa yang sebenarnya berlaku, tapi apa yang betul-betul berlaku. Sebagai contohnya, kalau cikgu tidak mempunyai lima minit, cikgu hanya ada dua minit saja untuk edit tiket, yang paling mudah cikgu boleh buat Uh, contohnya uh, thumbs thumb, thumb up, thumbs down ataupun so so. Kalau cikgu buat uh, apa uh, approach itu sebagai as it said, cikgu dengan sendirinya cikgu akan dapat refleksi daripada 25 orang budak sebenarnya berapa orang yang dah dapat hari itu. Itu yang paling paling mudahlah untuk uh, cikgu menilai cikgu punya PDP pada hari perkenaan. Okay. Seterusnya kita pergi kepada okey. Apa yang perlu dalam okey uh, dalam RGH? Okey, ramai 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 cikgu okey yang pening apabila mungkin di pantau, betul? Okey, sebab biasanya cikgu hanya buat tiga perkara. Okey. Uh, pertamanya adalah uh, apa ni? Tajuk atas subjek apa yang cikgu nak ajar dan kepada LO dan kemudian pada aktiviti, apa yang cikgu nak buat pada hari tu? Dan last kali adalah refleksi. So, jadi, di sini sebenarnya cikgu tak perlu pun untuk fikirkan sebab dia dah bagi pada cikgu. Maksudnya, uh, untuk sebagai instrumen PBD contohnya, kalau tak, cikgu akan mengandaikan, Okey, ini adalah, kalau cikgu buat secara manual ataupun secara tradisional, cikgu perlu waktu untuk fikirkan apa uh, instrumen, ibid yang sesuai atau sejajar dengan SP dan SK yang cikgu fasakan pada hari berkenaan tapi dengan menggunakan rangka yang saya bina ini ia hanyalah di hujung jari saja semuanya telah diberikan, dimudahkan untuk cikgu bagaimana untuk menilai murid cikgu bagi untuk kemahiran pada hari tersebut Jadi seterusnya kita pergi pada langkah yang terakhir, itu langkah ketiga. Iaitu membina rubrik pentaksiran. Okay. Jadi tadi kita dah selesai daripada hasil orang tadi SKP, dia, okay, dia membina hasil yang tepat, yang jelas pada diri cikgu. Daripada itu, daripada uh, yang kedua, iaitu hasil yang tepat, okay, lesson plan yang jelas, yang padat, cikgu boleh dibantu dibimbing pula untuk membina rubrik pentadbiran. Okey, salah satu perkara yang uh, selalu menjadi persoalan lah di kalangan guru-guru antara soalan ni guru-guru uh, selalu -guru tanya Puan, macam mana hendak nilai budak ini sedangkan dalam standard prestasi ataupun SPI dalam uh, dalam BSKP, ia adalah persidak cara umum. Dia hanya ada untuk titik 1 titik 2 titik 3 titik 4 titik 5 titik 6 tapi dia tidak menjurus kepada apa aktiviti yang cikgu lakukan pada hari itu betul jadi sebenarnya okey inilah uh, salah satu cara maksudnya cara yang terbaik untuk bantu cikgu lebih-lebih lagi uh, bila kita terbe uh, apa terbeban dengan kerja-kerja lain jadi ini sebenarnya dia akan mudahkan cikgu untuk menilai jadi tiada masalah nanti uh, pada akhirnya TBD berlaku adalah tidak secara sah atau sahih. Maksudnya evidence tu tidak boleh digunakan contohnya bila ada uh, pegawai DHR atau siapa yang datang untuk tengok untuk cek cikgu punya evidence untuk TBD biasanya cikgu akan uh, merasa susah hati kan. Tapi bila kalau cikgu menggunakan serangka yang saya buat ini, insyaAllah cikgu tak akan ada masalah itu lagi. Sama juga seperti yang saya kata tadi, kalau uh, merah itu adalah berpandukan kepada, berdasarkan kepada uh, masa pelajaran cikgu, apa kemahiran yang cikgu baca dan kalau bahasa Inggeris, dia ada kandungan tambahan, ada kemahiran tambahan. Jadi mungkin certain-certain subjek atau masa pelajaran dia tak ada. So, tidak perlu ditulis untuk dalam, ke dalam form itu. Ia ya, bergantung tapi cikgu kena masukkan ingat, cikgu kena masukkan uh, dia ada plus di situ juga untuk standard prestasi. Maksudnya di sini macam tadi contoh kita mengajar reading dan speaking right. Reading adalah utama, kemahiran utama, speaking adalah kemahiran lengkap. Jadi di sini okey untuk standard prestasi cikgu perlu uh, snapshot ataupun uh, screenshot standard prestasi untuk uh, speaking dan juga reading bagi kemahiran ini. Mengikut tingkatan yang cikgu ajar. Dan ini hasilnya. Dia telah uh, jelas berikan uh, rubrik yang sangat jelas. Okey, yang mudah untuk cikgu tengok. Walaupun Waimah cikgu baru, bila ada rubrik sebegini untuk menilai CBD dalam kelas yang berlaku dalam kelas, sewaktu so CDP, insyaAllah cikgu takkan ada masalah sebab dia sudah jelas. Kalau TP1, apakah yang akan dilakukan oleh murid tersebut? Kalau TP2, apa akan yang dilakukan oleh murid tersebut dan so on. Dan kalau cikgu tengok di sebelah ni, uh, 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 kiri, kiri laju saya, uh, ada untuk speaking dan juga untuk reading. Sebab itu yang kita sasarkan. Dan ini pula adalah uh, cadangan yang chat CPT berikan berdasarkan daripada kerangka dan form yang kita uh, attach kepadanya. Okay, ini adalah secara uh, general. Kalau tadi secara jelas, terpinci, ini pula gambaran secara general. Sekiranya guru guru ditanya, kenapa murid ini mendapat isi 3. Jadi, cikgu dah boleh bagi tahu terangkan kenapa murid tersebut mendapat isi sedemikian. So, why it matters? Okay. Kenapa penting? Kenapa saya katakan orang student ini akan um, banyak menolong cikgu? Yang pertamanya, okay. kerana apabila kita cikgu membuat lesson plan ataupun RPH, kita selalu menggunakan masa yang banyak untuk menghasilkan satu-satu lesson plan. Lebih-lebih lagi, walaupun kita mengajar tingkatan yang sama atau kelas yang sama, tahap yang sama, tapi kelas yang berbeza, kita tidak boleh menggunakan lesson plan atau lupian yang sama. Kerana tahap atau level murid itu adalah berbeza-beza. Jadi, kalau cikgu menggunakan kerangka yang saya bekalkan ini, cikgu, pertamanya yang paling saya rasa cikgu akan suka, cikgu boleh merancang PDP cikgu dengan lebih cepat dan tepat. Sudahlah cepat. tepatlah. pula. Okay. Itu yang sangat utama saya rasa akan menolong cikgu dan membantu cikgu. Yang keduanya, cikgu akan jelas dengan standard atau kemahiran yang cikgu nak capai atau sasarkan pada PDP berkenaan. Objektif pembelajaran cikgu juga akan menjadi align dengan SK, standard kandungan, dengan standard pembelajaran. Dan dengan learning objective ataupun uh, dengan learning objective. Oh, jadi, dia akan bantu daripada learning objective itu kepada success criteria yang tepat. Okay. Dan hasilnya, pentadbiran PBD akan lebih berfokus dan lebih sahih dan boleh dipercayai. Jadi, kenapa okay. saya uh, katakan sebagai call to, action, a call to action, ini adalah sebagai empowerment kepada cikgu konsep kita adalah perancang dalam pelaksanaan PDP. PDP. Okay, jadi, uh, kita perlukan ini sebagai empowerment supaya kita tidak lagi membuat kesalahan-kesalahan yang akan memberi kesan atau impak kepada kemenjadian murid. Jadi, uh, model ini, ini three step model. Kerana ini adalah sangat-sangat penting kerana ianya akan memberikan cikgu Tools untuk empowerment Supaya apabila Cikgu empower Maksudnya cikgu menguasai PSKP cikgu menguasai uh, Macam mana nak membuat uh, Perhiasan betul dan tepat Jadi pada akhirnya Cikgu juga mem Memberi empowerment kepada Murid-murid cikgu dan Menjadikan PDT hari itu Akan lebih bermakna Yang pada akhirnya dia akan memberi impak yang besar kepada kemajuan murid. Okay, great work teachers. Okay, cikgu telah berada bersama-sama saya daripada awal hingga ke akhirnya. Okay. Jadi saya tinggalkan cikgu dengan satu tekla. Let's plan with clarity. Let teach with purposes. And let assess with confidence. Okay, so let's gather, empower our students For them to have a better future. With that, I thank you. Assalamu alaikum wabarakatuh.